Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Bekas diplomat Malaysia berstatus datuk yang diberkas polis selepas disyaki memiliki ladang ganja dan menanam 102 pokok terlarang itu turut memprosesnya menjadi daun kering dan cecair untuk dijual kepada pelanggan tetap serta kenalan. Ketua Polis Pahang, Datuk Ramli Muhammad Yusof berkata, suspek mempelajari kaedah penanaman dan pemprosesan dadah itu melalui YouTube sahaja, manakala benih pokok itu diperoleh daripada ganja mampat yang dibelinya di sekitar Kuala Lumpur 7 tahun lalu. Beliau berkata berdasarkan siasatan awal, suspek mengaku menanam pokok ganja itu sejak tahun 2015 di kawasan seluas 2 hektar di kediaman terpencil di Janda Baik. Selain pihaknya turut merampas daun kering ganja seberat 1.02 kilogram yang bernilai RM2,500 serta cecair botol ganja yang dijual RM250 sebotol kepada pelanggan tetap dan kenalan suspek. Beliau berkata susulan penahanan suspek itu, pihaknya turut menahan anak lelakinya yang berusia 53 tahun di sebuah rumah di Shah Alam, Selangor, dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B, Seksyen 6B dan Seksyen 6 Akta Dadah Berbahaya. Penahanan bekas diplomat Malaysia serta kes itu dianggap rampasan pokok ganja terbesar di dalam sejarah narkotik negara. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar Anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.